PAS memilih untuk tidak menjadi gasman kepada DAP dan menolak menjalankan kerjasama dengan parti itu selepas ia diputuskan secara kolektif dalam Majlis Syura Ulama PAS. Naib Presiden PAS, Datuk Idris Ahmad berkata jika mahu berkuasa, mereka boleh sahaja bersama-sama dengan DAP membentuk kerajaan selepas berakhirnya pilihan raya umum ke-14 yang lalu. Tambahnya, semua itu tidak berlaku kerana PAS tidak mahu menggadaikan prinsip perjuangan parti apabila bekerjasama dengan DAP. Bagaimanapun berbeza dengan UMNO, kerjasama antara PAS dengan DAP sebelum ini adalah berteraskan tahalul, iaitu smart partnership atau kerjasama pintar sahaja, iaitu membabitkan isu serta tujuan tertentu sahaja. Dalam perkembangan lain, Idris berkata PAS dan Perikatan Nasional optimis dapat mengulangi kemenangan ketika PR15 yang lalu, khususnya di tiga kawasan parlimen, iaitu di Kepala Batas, Tasik Gulugor dan Permatang Pau pada pilihan raya negeri ini. Beliau berharap momentum kemenangan berdasarkan gelombang kebangkitan PN akan diterjemahkan pada 12 Ogos ini.